yang boleh menimbulkan kemarahan umat di negara ini. Dr. P. Ramasamy digesa untuk membuat permohonan maaf secara terbuka. Pihak kami ini melihat pihak YB Prof. Dr. P. Ramasamy sendiri menjemput semula Dr. Zakir Naik berceramah di Pulau Pinang dengan bebas dan harmoni. Gabungan NGO ini juga menjemput Dr. P. Ramasamy dan masyarakat bukan Islam untuk hadir program syarahan umum anak Dr. Zakir Naik, Farid Naik, bertajuk Know Your Religion esok di Universiti Sains Malaysia.